Assalamualaikum dan hai, anda bersama Coding with Bell. Dan hari ini saya akan memulakan tutorial untuk Angular. Saya akan update tutorial ni setiap hari, sedikit demi sedikit, oleh kerana mempunyai sedikit kekangan masa dan juga kita boleh buat rujukan pada masa hadapan. Step by step, you dapat belajar one of my favourite framework, iaitu Angular. Fokus saya adalah untuk you belajar daripada awal hingga akhirnya you dapat buat aplikasi dengan sendiri tanpa pertolongan orang lain, meaning from zero to hero. So, hari ini kita akan mulakan dengan melihat apakah itu Angular dan mengapa kita patut menggunakan Angular. Jadi, apakah Angular? Angular adalah framework atau struktur kerja, itu kira direct translation kepada bahasa Melayu. Struktur kerja untuk membina aplikasi klien dalam CSS, HTML dan antara JavaScript atau TypeScript. Mana-mana bahasa lain yang boleh ditranspile ke JavaScript pun boleh digunakan selain TypeScript. Though TypeScript adalah bahasa kebiasaan yang digunakan ramai untuk Angular, since Angular pun ditulis menggunakan TypeScript. Dan satu lagi, tim Angular pun mengsyorkan untuk menggunakan TypeScript. Kalau anda tak biasa guna TypeScript, jangan risau. TypeScript adalah antara bahasa yang mudah difahami and anda pun akan biasa dengan TypeScript sedikit demi sedikit. Now, mengapa kita gunakan Angular? Bukankah dah ada JavaScript atau jQuery? Since dah lama orang guna JavaScript dan dah digunakan dengan meluas pun. Dan kebanyakan laman web pun masih gunakan JavaScript. Memang boleh guna, tak salah pun nak guna. Cuma bila aplikasi kita makin membesar, susah untuk nak kekalkan JavaScript dan jQuery, terutamanya untuk beginner. Ianya kompleks dan menyusahkan. Ambil banyak sangat masa daripada yang diperlukan. Bila kita nak bangunkan web, sebolehnya kita nak buat dalam masa yang cepat dan senang untuk dikekalkan. Atau dalam bahasa yang paling sesuai, easy to maintain. Memang ada pattern JavaScript yang biasa digunakan macam prototype pattern, observer pattern dan banyak lagi. Tapi masih agak susah untuk beginner nak memahaminya. Tambahan pula agak susah untuk test aplikasi yang menggunakan JavaScript dan jQuery. Banyak framework dah dibina oleh kerana ni untuk memudahkan pembangunan web, dan Angular adalah salah satu framework tersebut. Dalam dunia sekarang, kita kalau boleh nak solusi yang paling cepat dan tepat kan? Jadi, Angular bagi aplikasi kita untuk mempunyai struktur yang mudah dan kurang kebergantungan, ataupun lebih tepat dipanggil loosely coupled structure. Mudah difahami dan mudah dikekalkan. Angular juga banyak code utility yang boleh digunakan semula dalam aplikasi kita dengan mudah. Aplikasi kita juga mudah untuk ditest dengan Angular part by part. Jadi, kita akan mendalami Angular sedikit demi sedikit setiap hari. You boleh subscribe pada channel ni untuk dapatkan update terkini. Dan ya, memang tak perlu pun nak guna Angular untuk bina laman web. Tapi, Angular ni memang menyenangkan hidup. Buat apa nak susah kalau dah ada benda senang, kan? Okey, itu saja untuk hari ni. Jumpa lagi esok.